bola sepak di Indonesia tu gila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar follower page Harimau Malaya? Kita jumpa lagi di saat mood tengah heboh dengan Harimau Malaya Friendly International. Kita bawakan kepada anda juga. Bagi saya memang tokoh yang saya hormatilah. Berapa kali dah saya interview, minta pendapat, minta pandangan, tak pernah lokek. Kita bersama dengan Coach Raja Issa. Sihat Coach? Sihat, alhamdulillah. Dari Liga Bangladesh tengah bercuti sekarang. So habiskan masa di Malaysia lah. Apa antara aktiviti Coach? Salah satu aktiviti dia sebab nak kena renew pasport lah. Pasport dah sampai waktu dan harus perbarui visa dan lawat orang tua saya, mak ayah saya, dan biasanya saya balik tak duduk diam lah. Saya akan terima aja mana kawan-kawan panggil untuk coaching session dan semuanya. Sebelum ni MCKK Academic panggil saya dan saya dalam sharing lah. Apa yang boleh saya share lah. Wow, maknanya walaupun cuti tu singkat je tapi dipenuhkan dengan aktiviti bermanfaat Coach ya. Kalau anda biasa mengikuti konten kami pasti pernah dengar mungkin pendapat atau pandangan yang diberikan oleh Coach Raja Issa, dan kita perkenalkan sekali lagi, Coach sedang berada di Liga Bangladesh bersama pasukan apa Coach? Pijau dah. Ya, dan Coach juga sebelum ni banyak di Liga Indonesia. Jadi bermakna Liga Malaysia, Liga Indonesia, Liga Bangladesh dah handle lah. Liga Vietnam pun ada? Tak ada. Vietnam untuk belajar je, sekolah. Jadi boleh tak kalau kita nak imbas balik Coach, secara ringkas, macam mana Coach bermula karier kejurulatihan ni, boleh bawa Coach sampai ke Indonesia mulanya? Mulanya sebelum saya mengambil keputusan untuk menjadi jurulatih profesional sepenuh masa, saya waktu itulah membuat keputusan untuk bersara awal. Jadi pada usia saya 22, selepas berada di tim National Junior Under 16, selepas itu di Piala Presiden Selangor. Selepas itu saya membuat keputusan untuk tidak melanjutkan karier sebagai pemain kerana saya rasa itu sangat membebankan. Jadi saya lebih senang untuk berkontribusi, lebih senang untuk masuk di bidang kejurulatihan. Beban dari segi apa maksudnya Coach? Beban maksudnya kalau saya harus bersaing untuk menjadi pemain, dan saya punya mentor saya dari England waktu itu, Mr. Peter. Dia selalu berkomunikasi dengan saya. Dia nasihatkan saya, kalau if you think that your playing career is not going to be at the highest level, it is better it's better for me to specialize. Contoh jadi jurulatih, jadi referee, jadi manager. Jadi waktu itu saya rasa saya buat keputusan yang tepat. Walaupun saya tetap bermain bola kerana muda kan, kerana sebab itu saya complete A license saya pada usia 29 tahun. Tahun 1997 waktu itu. Jadi mulai dari situ saya fokus untuk tidak lagi kerja di bank dan semuanya. Saya merasakan saya boleh melakukan yang terbaik sebagai seorang jurulatih. Agak berat kerana kita bukan ex player yang namanya besar seperti Zainal, seperti Dola, tapi proses yang saya lalui ini banyak menguntungkan saya di akhirnya, insya-Allah. Dan Coach bermula karier kejurulatihan, kata silap saya, di Telekom Melaka ya, di bawah Irfan Bakti sebagai saya bermula, saya sangat berterima kasih kepada Presiden FAM sekarang, Dato' Hamidin Muhammad Amin. Saya bermula dengan pasukan Selangor usia 14 tahun. Dari situ saya lama di FAS, di Under 14, di Under 16, Under 17, Under 19.
Jadi selepas dengan Selangor baru saya selepas dari Selangor saya jadi jurulatih Piala FAM waktu itu dia panggil apa JPA waktu itu. Selepas itu baru saya ke Telekom Melaka. Jadi saya melalui proses yang cukup rapi dari youth. Saya mula dengan Selangor FAS Under 14. Saya complete sampai Under 19. Selepas itu saya pergi ke FM Cup level 3 League 3 Malaysia. Selepas itu setelah melalui pengalaman itu saya pindah ke Telekom, dan Telekom saya berterima kasih kepada Irfan Bakti kerana beliau memberi kesempatan saya lah untuk bekerja dengan dia. Jadi cantik nampak perjalanan coach tu. Dia melalui step by step dari pembangunan. Bagi coach ni dia apa kepentingan sebagai seorang coach memulakan kerjaya pada peringkat pembangunan tu dulu? Memang waktu itu ramai juga kawan-kawan saya yang ketawakan saya. Dia kata susah nak pergi jauh. Tapi saya kata saya membuat keputusan yang tepat atas nasihat senior saya di England, Peter. Dah meninggal dah dia sekarang. Nasihat dia itu sangat berkesan. Kerana saya selepas saya complete A license, saya tidak mau pergi ke atas. So, saya juga salah satu jurulatih yang terbabit dengan program First Touch FAM. So waktu itu saya pelan-pelan lah. Memang tak ada gaji besar, tak ada kontrak besar. Saya start dengan under 12, under 6 FAM First Touch. Lepas tu saya ke FAS Under 14, Under 16 dan selanjutnya lah. Lepas tu saya melalui proses Semi Pro M3 satu musim. Lepas tu Coach Irfan tawarkan saya masuk. Di situlah permulaan saya berhijrah. Coach dibawa bersama dengan Coach Irfan Bakti ke Kelab Indonesia kan? Boleh ceritakan apa proses penghijrahan Liga Indonesia? Isu ni saya bukaan je lah. Sebab saya juga waktu tu Coach Irfan agak stres dengan condition Melaka Telekom waktu itu. Jadi kebetulan saya memang punya bapa angkat saya yang di Indonesia yang menguasai Liga Indonesia, Pak Andi Darul Salam, Tabunan Salam, dan meninggal. Dia dah meninggal. Saya tanya pada Coach Irfan waktu itu, Coach nak keluar tak? Dia kata, kamu jangan main-main dengan saya Raja. Dia marahlah saya. Saya kata, okey, kalau Coach nak, saya selesaikan. Jadi waktu itu saya bapa angkat saya telefon mau bawa saya kata saya tak perlu, saya asisten cukup. Jadi waktu itu jabatan itu waktu itu pintu sangat besar Persipura. Jadi saya rekomendasi nama Coach Irfan, langsung hanya by call semua settle. Ada isunya, tapi saya tak malulah, dah isu dah lama. Telekom Melaka pun dah tak ada kan, dia tak boleh marah dengan saya lah. Waktu itu memang ada internal crisis. Management Telekom Melaka waktu itu ada kehadiran ada sedikit perubahan dalam tu. Coach Irfan tidak selesa. Selepas game lawan Sarawak, saya ingat saya kata, Coach jangan buat malu saya, dia orang dah tunggu. Jadi dia keluar. Itulah permulaan keluar Indonesia itu. Saya tidak mementingkan diri saya. Jadi dalam waktu yang sama juga saya bawa Haji Abdul Rahman ke Delta Sidoarjo di Jawa Timur atas rekomendasi coach. Ini semua saya sangat berterima kasih kepada almarhum Andi Tabunan Salam Darussalam. Dialah yang sebenarnya mengangkat karier saya. So coach berhijrah ke Liga Indonesia 2007. Dan kemudian tak lama Coach Irfan Bakti balik ke Malaysia dan coach ambil alih tampuk sebagai ketua jurulatih kan. Coach Irfan waktu itu pulang kerana masalah dia nak pergi haji dan ada masalah keluarga dia. Jadi tak ada isu, tapi biasalah bola sepak macam-macam isu yang dicerita di luar. Isu sebenarnya masalah dia nak buat haji, dan
waktu itu ada masalah keluarga yang harus diselesaikan. Gitulah. First impression coach melihat perbezaan paling ketara Liga Indonesia dengan Liga Malaysia masa tu apa coach? Oh, saya nak masuk Liga Indonesia ni 3 tahun. Saya bapa angkat saya cuba bantu saya dalam waktu 3 tahun. Dari 2005 saya nak keluar dah. 2005, 2006, akhirnya Allah izinkan 2007. Tapi Allah harus bantu satu orang lagi. So saya bawa masuk Irfan lah. Perbezaan yang tak ada waktu itu adalah perbezaan saya bola sepak di Indonesia tu gila. Mungkin sebab Gila tu bermaksud fanatik ke? Fanatik. Jadi maksudnya saya mungkin orang tak senang apa yang saya bilang sekarang. Negara tu 270 juta rakyat. Jadi masalah pengangguran, masalah ekonomi, sebab itu sepak bola berkembang. Berkembang sebab masalah itulah. Jadi suasana di stadium itu sampai sekarang saya miss. Jadi setiap kali game tu macam nak pergi perang lah. Saya pernah balik 2007 lawan Arema, kita menang, tak boleh balik. Maksudnya situasi macam Malaysia menang Sukan C dulu kat sana? Macam itulah. Setiap kali game. Walaupun liga domestik sesama pasukan Yes, sama pasukan domestik. Ini yang saya miss. Saya pergi Bangladesh, saya duduk di Liga Bangladesh. Saya hanya berniat untuk bantu restructure. Tapi tak ada feeling. Sebab tak ada penonton tak ramai. Passion dia kurang lah. Kurang. Kalau awak tanya saya soal passion, sepak bola Indonesia gila lah. Dan nampak coach selesa dekat sana. Beberapa pasukan coach dekat sana lama. Sampai accent coach pun lebih ke arah Indonesia sekarang. Apa faktor yang buat coach selesa sebenarnya kat sana? Suasana. Okey, satu suasana. Dua, saya bawa bendera Malaysia. Itu aja. Sebab saya bawa bendera Malaysia, saya selalu mau buktikan bahawa kita Malaysian coaches punya kualiti kita sendiri. Walaupun saya tidak menang piala, banyak orang tanya, duduk bertahun-tahun tak menang piala. Tidak penting untuk saya. Sebagai orang Malaysia, sebagai coach Malaysia, saya berani keluar dan untuk berada di jangka waktu 10 lebih daripada 15 musim, itu tidak mudah. Sampai sekarang ada yang minta saya untuk pulang juga. Jadi kalau nak kata perbedaannya dah tentulah fanatik. Sekarang kita dah nampak Johor, Perak, Terengganu, Selangor, tak semuanya kan. Tapi di sini tak ada stadium yang tak kosong. Semua full game. Kan? Kalau PDR yang main tak ramai orang kan. Betul. Kalau di sana Liga 3, Liga 2 full. Sebab ada juga kita tengok macam observe lah. Dia anggap macam kalau ada perlawanan tu macam hari untuk satu keluarga turun stadium. Penuhkan stadium. Tak masuk pun tak apa. Janji sekitar stadium tu meriah. Macam tu. Kau rasa macam tu? Suasana tu yang saya miss. Sebab kita tak boleh kalah home. Kalau kalah home tak kalah rumah lah. Maruah tu, maruah. Jadi suasana tu sebenarnya banyak develop saya punya maturity lah. Maksudnya saya boleh berada di mana-mana lah sekarang. Mau coach di negara ini, negara tu tak ada masalah untuk saya. Boleh handle situation lah. Tapi bila kita kata fanatik tu, dia tak lari daripada agresif lah coach. Ada tak pernah insiden-insiden yang mungkin coach terlibat tak dapat dilupakan? Banyak. Antaranya ada FA Cup kita menang unexpectedly di Liga Indonesia itu. Untuk menang away itu tak memungkinkan. Okey. Draw tu dah menang Piala Dunia lah. Memang home tu jadi fortress dia orang kau. Jadi segala macam cara kepercayaan seperti saya kadang-kadang saya lawan dia punya mentaliti. Saya masuk padang, saya
semur-semur air kan, dia orang percaya ni semua kan. Okey, saya semur-semur air, game tu saya menang. Next game jumpa FA Cup, dia tak kasih masuk orang. Ada apa? Culture yang buat saya jadi kenangan, jadi experience lah. Orang boleh cakap dia Liga Indonesia begini, tapi dia tak duduk. Saya duduk di dalam. Saya betul-betul menyelami semua daripada youth development dia, grassroots dia. Waktu saya free, saya kasih free coaching. Saya pergi ke under 12, under 8. Saya cukup terkenal untuk itu. Bila season break, dia ngaku aku ni ada tiket, tolong datang buat kasih kita sedikit. Walaupun bahasa saya dengan mereka sedikit beda kan. Saya pernah sampai ke perbatasan Mani Pacquiao, Filipina, Kepulauan Talaut. Saya buat coaching course di sana. Tapi cuma tak official lah. Cuma saya merasakan saya tidak kata Indonesia ni the best of the best. Tapi suasana tu saya tak rasa lagi lah. Kalau macam zaman saya, mungkin era saya yang saya dapat perhatikan, zaman Safi Salim bermain di sana lah. Nampak fan lokal di sana menyanjungi Safi Salim walaupun bakat daripada luar, daripada Malaysia. Dia ada satu respect yang besar lah. Adakah coach menerima layanan macam tu juga? Satu respect. Saya punya nama besar di Indonesia. Sampai sekarang mereka masih mahu saya balik tanya pendapat dan segalanya. Untuk orang Malaysia diterima di Liga Indonesia tidak semudah itu. Kerana ada kecemburuan local coach Indonesia dengan foreigners. Dan saya juga foreigner coklat kan. Jadi bila sesama coklat ni agak macam-macam lah kita akan terima kritikan. Coach ni bukan pemain national player of Malaysia, dulu dia coach akademik, macam-macam isu yang dibuat. Tetapi di Indonesia ada satu hal yang sangat menarik. Kalau kita boleh bekerja 100%, kalau kita boleh beri opinion yang baik dan kita develop pemain-pemain muda dia, saya cukup terkenal untuk membawa pemain-pemain tanpa nama naik ke atas sampai ke tim national team. Jadi produk saya banyak di sana. Antaranya guys yang mungkin kita boleh kenal. Titus Bonai antara yang ini. Titus Bonai, ada Ahmad Amiruddin sekarang ni assistant coach PSM Makassar. Yes. Champion Liga. Dia asistennya. Adalah few player, few anak didik yang inilah. Ada yang bawa-bawa ni seperti Martin Tau, banyak dari Papua lah dia yang biasa dengan saya. Tapi dari Makassar yang sukses sekarang Ahmad Amiruddin lah. Dia nak buat pro dah ni, tak lama lagi buat pro, insyaAllah. Dalam banyak-banyak pasukan yang coach handle dekat Indonesia tu, yang mana mungkin paling dekat dengan hati coach yang mana? Kalau itu Persipura lah. Yang pertama sekali panggil lah. Persipura. Dan Persiram Raja 4 itu saya punya pet project. Jadi 2 tahun saya di Persiram Raja 4, tim ni naik ke Liga Super. Okey, nak tanya pendapat coach juga sebab Liga Indonesia dilanda kontroversi hari tu, ada 2 liga diharamkan dan sekarang ni macam nak revive balik. Dan nampak sangat drastik juga dia punya peningkatan. Pandangan coach terhadap bola sepak di Indonesia sekarang? Okey, bola sepak di Indonesia sekarang sangat berubah kerana Erick Thohir. Erick Thohir adalah pengurus atau yang mengendalikan saham Inter Milan. Jadi beliau punya networking di seluruh dunia cukup bagus. Dan cara beliau bekerja ini akan sangat teruji lah bila mengendali PSSI dengan mengendali Inter Milan adalah dua hal yang berbeda. Contoh kemarin lawan Argentina tetap dijalankan, cuma yang jadi kecewa kerana Messi tak datang. Yes. So saya lihat dia sangat profesional, tapi apakah community dalam PSSI bisa boleh bekerjasama dengan dia lah. Ada Ratu Tisha juga. Ratu Tisha dan Erick Thohir ini akan membuat perubahan yang besar.
Cuma kita akan lihat bila Liga jalan Julai ni Liga jalan Liga 1, nanti Liga 2-nya. Liga 2 dah kembali kepada satu pemain import Asia dan non Asia. Kita tak tahu dah. Yang kita tunggu nanti 1 Julai. Tapi coach, ada satu perkara sensitif sikit lah. Kalau coach boleh jawab, coach jawab. Kalau coach menolak pun tak apa. Insiden yang berlaku tahun lepas di Malang, di mana rusuhan yang luar biasa coach sehingga menyebabkan kematian. Mungkin pada mata coach, waktu era coach pernah berlaku sedemikian juga? Okey, masalah di Malang, saya rasa orang yang tidak tahu Indonesia mungkin akan membuat banyak andaian. Saya melihat di situ bukan masalah fans. Saya melihat di situ masalah internalnya di Arema Malang, bukan masalah supporter dari Persibaya atau supporter dari luar. Masalah internal. Internal dari segi keselamatan juga? Dari segi keselamatan, dari segi kerana waktu itu hanya 2 pintu yang buka. Kalau tak salah saya 2 pintu yang buka. Terus saya secara pengalaman saya rasa itu bukan masalah fans, masalah internal. Boleh dielakkan sebenarnya kalau sistem tu lebih baik. Sistem yang lebih baik. Tapi sedih kan masa tu nampak. Sedih, memang sedih, tapi sepak bola Indonesia ni kejam. Kejam maksudnya kedaerahannya kuat. Persibaya, orang Surabaya dengan orang Malang, Arema Malang, dia tak boleh tengok muka. Memang rival lah. Rival sampai mati dari anak kecil. Anak kecil juga tidak menerima. Itu budaya yang udah ada bertahun-tahun. Tapi atas dasar sepak bola je kan semua benda? Nah, sepak bola je lah. Jadi, wow. Unik lah sepak bola Indonesia ni. Saya memang simpan impian juga. Sebenarnya saya nak jejak kaki juga kat GBK satu hari nanti. Nak rasa dia punya fanatik tu. Saya nak rasa sendiri kalau boleh lah. Kan? Okay. Coach, lepas tu nak dengar pula Coach punya pengalaman. Coach ada balik Malaysia sekejap, kemudian ke Indonesia balik dan kemudian ke Liga Bangladesh pula. So, situasi first impression bila Coach sampai di sana. Dan apa yang buatkan Coach terima job di Liga Bangladesh? Okey, pada waktu itu di Liga Indonesia COVID dan dia berhenti selama 8 bulan. Tidak ada pergerakan. Terus teman saya menteri di Bangladesh, menteri kanan di Bangladesh tanya, Coach Raja, come to Bangladesh because there's no COVID in Bangladesh. The league will be on. The league will be on. If you want to come, I send you invitation. Dia hantar invitation, saya apply. Saya pun antara percaya dengan tak percaya je kan. Saya apply. 27 Disember saya berangkat. Berangkat itu pun league dah start. Dia punya competition dah start. Banyak aturan lah waktu itu, nak masuk kena COVID test apa semualah. Sampai di Bangladesh, saya tahu bahawa tim ni tak sebesar mana dan dia memang nak guna saya untuk restructure dan build up pemain. Dia dah tahu apa yang saya buat di Indonesia dan sebelum itulah. Dia kata okay Mr. Minister, I will come to your country. Itulah permulaan. So sebab mungkin projek pembangunan yang mungkin buat coach selesa untuk terima job tu lah. Dan macam mana situasi bola sepak dekat Bangladesh tu sendiri coach? Sebab kita tahu dia punya keutamaan kriket kan. Macam mana coach? Okey, masalah bola sepak di Bangladesh, mereka buat kesilapan yang besar. Kerana di awal 70 sampai 90 stadium penuh. Dulu fanatik sana. Very fanatik. Stadium Maradona juga sampai ke Neymar juga Messi datang ke Bangladesh. Sepak bola sepak di Bangladesh ni gila sebenarnya. Cuma kesilapan yang saya lihat di Federation Bangladesh adalah tidak melakukan regeneration. Macam kita kan akhir-akhir ni kita bangun kerana NFDP. Betul. AMD, semua program MSN dan benda ni terbentuk.
Tapi ini tak dijalankan dengan baik. Tak ada continuity. Tak ada continuity. Jadi sebab itu kriket punya pembangunan di mana-mana orang main kriket. Di tepi masjid orang main kriket, di everywhere is kriket. Jadi saya kerana untuk development ni memang saya punya hobi. Jadi saya okeylah. Saya dah tahu kelab dia macam mana semua. Saya pergi. Wartawan tanya kenapa datang ke kelab ini. Saya kata it's because of my friend and this. Dan saya kata kalau nak champion saya tak boleh. No, you come and have. Okay. Itu cerita dia. Berapa besar liga dia, Coach? Berapa pasukan? Pool player dia macam mana? Okey, kalau di BPL itu ada 12 atau 13. Dia tak tentu, kadang 13, kadang 14. Berasaskan komuniti daerah tentu, negeri. Tak ada. Dia club. Club je. Dia political club lah. Jadi dia dalam sekitar itulah 12 sampai. Tapi pemain asing ada. Jadi import player satu tim sekarang import 5. 5 import. Memang sebab dia punya bahasa Bengali ni tetap kekal untuk communication dia. Okay. Jadi dia punya bola pun semua bahasa Bengali, tak ada bahasa Inggeris dia kan. Jadi kalau respon yang generasi baru, generasi seperti awal ni berkembang lah. Cuma sekarang saya lihat momen lah waktu. Saya rasa setelah tiga musim saya dekat sini, dekat Bangladesh, susah untuk dia bergerak. Ambil masa lagi 5 tahun lagi. National team dia bagus, cuma not proper. Pemilihan pemain banyak pemain bagus, tapi pemain tak dipilih. Macam tu lah. Masalah dalam pengurusan lah. Jadi Coach melihat kalau ikutkan, adakah level bola sepak dia akan stagnan kat situ je, Coach? Saya melihat kalau dia tidak melakukan perubahan di technical director, maksudnya di dia punya technical department, agak berat. Tapi kalau dia mengambil sikap untuk tukar, macam Malaysia tukar ke Korea, Indonesia tukar ke Korea, Vietnam tukar ke Korea, contoh untuk melakukan perubahan baru, saya rasa karena saya lihat Bangladesh ini sebiji seperti Vietnam. Kalau dia dapat coach yang memang boleh merubah mentaliti, sistem bermain, dan dapat sokongan manajemen juga, boleh. Dia anytime dia boleh jadi macam Vietnam. Dan Coach ada kongsikan juga sebenarnya untuk yang akan datang ni, bawah 23 kan akan berlangsung menentang Malaysia juga satu kumpulan. Banyak pemain-pemain dari pasukan Coach sendiri yang terpilih, betul? Ya, sekitar 8 orang. 8. So itu kira menepati KPI yang diberikan kepada Coach lah, nak develop player-player. Dah lebih KPI. Kalau kena relegate pun saya balik je lah. Ni saya balik tak selamatkan dia orang dia 3 game ni. Ada lagi 3 game sebelum habis. Sekarang kedudukan macam mana, Coach? Kedudukan 50-50. Nak kena selamatkan dia orang. Kalau boleh selamat, alhamdulillah. Ya. Tapi macam mungkin kalau negara macam tu yang bukan keutamaan, agak susah untuk player muda decide untuk serius dalam bola sepak. Mungkin dia fikir masa depan ke macam mana, Coach? Situasi kat sana macam mana untuk tak. Bola sepak di Bangladesh ni, kalau kita panggil Indonesia Tarkam, sana dia panggil CAP. Itu stadium dia penuh. Macam tu. Kita panggil 9 aside, dia tak panggil 9 aside, dia panggil 11 aside. Itu dibayar. Jadi you nak kata, kalau kita nak kata bola sepak dia tak gila-gila, cuma federation dia tak buat kerja, tu je. Federation tak buat kerja. Kalau adalah vibe bola dia hangat tu adalah kan. Memang pemain saya kadang tipu-tipu lari, dapat duit, main sekejap dapat 1,000, main sekejap dapat 3,000. Dia kalau kata dia tak gila, orang tak tahu. Saya tahu Bangladesh. Bola ni okey, cuma dia federation dia tak manage properly. Kalau dia manage, dia buat merchandising baik-baik, marketing baik-baik, besar. Kalau kriket dia dah pandai, dia waktu dia bedal, habis dia kontrol lah. Dulu kriket pinjam duit dekat bola. Sekarang bola pinjam duit dekat kriket.
Wow. Itu dia dua pengalaman di dua liga asing. Selalu kita dengar pengalaman dekat Malaysia je. Okey.